Korporasi Pergerakan Pelajar IPT Pulang sempena cuti perayaan Aidilfitri membabitkan seramai 323 orang pelajar Universiti Malaysia Kelantan, UMK, bagi menyambut Aidilfitri berjalan lancar. Proses penghantaran pulang pelajar ke rumah masing-masing itu membabitkan 7 destinasi, iaitu wilayah Persekutuan, Negeri Sembilan, Melaka, Selangor, Johor, Perak, Pahang dan Terengganu. Misi penghantaran itu melibatkan fasa pertama, fasa kedua dan fasa ketiga bermula 7 hingga 9 Mei 2021 menerusi bas yang disediakan oleh UMK untuk memastikan pelajar tiba di destinasi mereka dengan selamat. Jadi alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini, pada hari Jumaat ini, pihak pengurusan haiwan pelajar dan alumni Universiti Malaysia Kelantan dalam program menghantar pelajar UMK pulang ke kampung. Jadi pada alhamdulillah hari ini kita ada seramai 166 orang pelajar yang akan pulang melalui 4 buah bas di sana. Okey, kalau kita lihat di sini kita ada 4 buah bas. Bas pertama ialah terdiri pada zon selatan iaitu Johor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga Kuala Lumpur. Jadi bas yang kedua kalau kita lihat ialah untuk hanya untuk pelajar daripada Johor. Bas ketiga adalah untuk pelajar daripada Pahang dan bas terakhir adalah untuk pelajar daripada Perak. Jadi hari ini kita cover zon selatan dan juga Kuala Lumpur, wilayah Setuan dan juga Perak. Pihak HEPA UMK Malaysia Kelantan ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada bahagian mahasiswa holistik Kementerian Pengajian Tinggi yang telah berusaha sedaya upaya untuk mendapatkan kebenaran MKN Majlis Keselamatan Negara dengan SOP yang ketat untuk menghantar pelajar kita pulang berhari raya. Jadi pihak HEPA UMK ingin merakamkan tinggi-tinggi terima kasih yang tidak terhingga juga kepada yang berhormat Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini dalam idea beliau untuk memastikan bahawa program kita pada pagi ini di seluruh UMK awam berjalan lancar. Jadi kalau kita lihat di belakang saya dah menunjukkan tadi, kita ada pelajar seramai 166 orang yang akan pulang pada pagi ini. Jadi saya rasa amat berbangga kerana dapat melibatkan program untuk pertama kali selaku Timbalan Naib Chancellor Haiwan Pelajar dan Alumni dalam program pada tahun ini. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Saya Nur Sahadah binti Man Hisham dari UMK Campus Jeli. Saya ingin menyatakan hasrat ribuan terima kasih kepada pihak UMK kerana sudi menguruskan kami para pelajar untuk pulang ke kampung halaman masing-masing. Apa yang saya dapat konklusikan pada hari ini bahawa saya sangat terharu kerana dapat pulang beraya. Okay, saya harap semua dapat mengamalkan SOP. Walaupun kita beraya tetapi jangan terlalu gembira kerana COVID masih ada. Okey, kita jaga kita. Terima kasih.